Ulangan bab 1. Inilah kata-kata peringatan yang disampaikan Musa kepada seluruh orang Israel di kawasan gurun di seberang sungai Yordan, yaitu di Araba. Araba terletak di seberang Suf, di antara Paran dengan Tofel, Laban, Hazerot, serta di Zahab. Jauhnya jarak dari Horeb hingga ke Kadesh Barnea melalui jalan pergunungan Seir ialah 11 hari perjalanan. Pada hari pertama dalam bulan ke-11 pada tahun ke-40, Musa mengatakan kepada orang Israel semua yang diperintahkan Tuhan untuk disampaikannya kepada mereka. Ketika itu, dia baru sahaja mengalahkan Sihon, raja Bani Amori, yang tinggal di Hesbon, dan Og, raja Basan, yang tinggal di Astarot, dekat Edrei. Di seberang sungai Yordan, di tanah Moab, Musa mulai menjelaskan hukum Taurat ini. Katanya, Tuhan Allah kita berfirman kepada kita di Horeb, demikian, sudah cukup lama kamu tinggal di gunung ini. Bangkitlah dan berangkatlah. Pergilah ke pergunungan Bani Amori dan kepada semua bangsa tetangga mereka di Araba, daerah pergunungan, daerah dataran rendah, tanah Negeb, daerah tepi laut negeri Bani Kanaan dan Lebanon, sampai sungai besar, yaitu sungai Efrat. Ketahuilah, aku telah menyerahkan negeri itu kepadamu. Masukilah dan dudukilah negeri yang telah Tuhan sumpah untuk memberi nenek moyangmu, yaitu Abraham, Ishak, dan Yakub, dan keturunan mereka. Pada waktu itu, aku berkata kepadamu, aku seorang diri tidak sanggup memikul tanggung jawab ke atas kamu. Tuhan Allahmu telah melipat gandakan jumlah bilanganmu menjadi tersangat ramai. Dan sesungguhnya ketika ini ramainya kamu sudah seperti bintang-bintang di langit. Semoga Tuhan Allah nenek moyangmu menambah jumlahmu 1000 kali lipat dan memberkati kamu seperti yang dijanjikannya kepadamu. Akan tetapi, bagaimana mungkin aku seorang diri dapat memikul tanggung jawab ke atas kesusahanmu, bebanmu, dan perselisihanmu? Pilihlah daripada kalangan suku kaum kamu beberapa orang yang bijak, arif, dan berpengalaman. Aku akan melantik mereka menjadi ketua yang memimpin kamu. Lalu kamu menjawab aku, usul yang kamu kemukakan itu baik untuk dilaksanakan. Oleh sebab itu, aku mengambil para ketua sukumu, orang yang bijak dan berpengalaman, lalu menetapkan mereka menjadi pemimpin kepadamu, yaitu pemimpin pasukan 1000, pemimpin pasukan 100, pemimpin pasukan 50, pemimpin pasukan 10, juga sebagai pengatur pasukan bagi suku-sukumu. Kepada para hakimu pada waktu itu, aku memberikan perintah, dengarlah perkara-perkara yang ada antara saudaramu, dan putuskanlah hukum secara adil antara seseorang dengan saudaranya, atau dengan pendatang yang tinggal bersama-samanya. Dalam hal penghakiman, jangan pandang muka. Hendaklah kamu dengar perkaranya, baik dia orang kecil maupun orang besar. Jangan takut kepada manusia, kerana penghakiman milik Allah. Jika ada perkara yang terlalu berat untukmu, bawalah kepadaku supaya ku dengar. Demikianlah pada waktu itu, aku mengarahkan kamu tentang segala hal yang harus kamu lakukan. Kemudian kita berangkat dari Horeb dan berjalan melalui gurun yang luas dan menakutkan seperti yang telah kamu lihat, ke arah pergunungan Bani Amori, selaras dengan perintah Tuhan Allah kita. Lalu sampailah kita di Kadesh Barnea. Kataku kepadamu, kamu telah sampai di pergunungan Bani Amori yang telah dikurniakan Tuhan Allah kita kepada kita. Ketahuilah bahwa Tuhan Allahmu telah menyerahkan negeri itu kepadamu. Majulah dan dudukilah tanah itu seperti yang difirmankan Tuhan Allah nenek moyangmu kepadamu. Jangan takut dan jangan berasa kecewa. Kemudian kamu semua datang mendekatiku dan berkata, mari kita utus beberapa orang mendahului kita,
untuk menjelajah negeri itu bagi kita dan membawa kabar kepada kita mengenai jalan yang harus kita tempuh serta kota-kota yang akan kita datangi. Usul itu kupandang baik. Lalu aku memilih 12 orang daripada kalangan kamu, seorang daripada setiap suku. Mereka pergi, naik ke pergunungan, lalu sampai di lembah Eskol, dan mulai menyelidiki negeri itu. Mereka mengambil buah-buahan hasil negeri itu, dan membawanya kepada kita. Mereka juga membawa kabar demikian. Negeri yang dikurniakan Tuhan, Allah kita, kepada kita itu baik. Namun demikian, kamu tidak mahu pergi ke sana. Kamu menderhaka terhadap firman Tuhan, Allahmu. Di dalam kemahmu, kamu bersungut-sungut dan berkata, kerana Tuhan membenci kita, maka Dia membawa kita keluar dari Mesir dan menyerahkan kita ke dalam tangan Bani Amori, supaya kita dibinasakan. Kemanakah kita akan pergi? Saudara-saudara kita telah membuat hati kita tawar dengan berkata, orang di sana lebih besar dan lebih tinggi daripada kita. Kota-kota mereka besar dan kubu-kubu mereka mencapai langit. Kami pun melihat Bani Enak di sana. Lalu aku berkata kepadamu, jangan gentar dan jangan takut kepada mereka. Tuhan Allahmu yang memimpin kamu, Dialah yang akan berperang untukmu seperti yang telah dilakukannya bagimu di Mesir, di hadapan matamu sendiri. Begitu juga di gurun, di sana kamu telah melihat bagaimana Tuhan Allahmu mendukungmu di sepanjang jalan yang kamu tempuh, seperti seseorang mendukung anaknya, sampai kamu tiba di tempat ini. Meskipun begitu, kamu tidak percaya kepada Tuhan Allahmu yang memimpin kamu dalam perjalanan dan mencari tempat bagimu untuk berkemah. Walhal Dia hadir di dalam api pada malam hari dan di dalam awan pada siang hari untuk menunjukkan kepadamu jalan yang harus kamu tempuh. Apabila Tuhan mendengar kata-katamu, murkalah Dia lalu bersumpah demikian. Tiada seorang pun daripada angkatan yang jahat ini akan melihat negeri yang baik, yang telah kusumpah untuk memberikan kepada nenek moyangmu. Hanya Kaleb anak Yefune yang akan melihatnya. Kepadanya dan kepada anak-anaknya akan kukurniakan negeri yang telah dipijaknya itu, kerana dia mengikuti Tuhan dengan sepenuh hati. Malahan Tuhan juga murka kepadaku kerana kamu, firman-Nya. Engkau pun tidak akan masuk ke sana, melainkan Yosua anak Nun, pelayanmu, yang akan masuk ke sana. Kuatkanlah hatinya, kerana dialah yang akan memimpin orang Israel mewarisi negeri itu. Dan anak-anak kecilmu yang kamu katakan akan menjadi tawanan, yaitu anak-anakmu yang sekarang ini belum tahu tentang yang baik dan yang jahat. Merekalah yang akan masuk ke sana. Kepada merekalah akan kukurniakan negeri itu dan mereka akan memilikinya. Tetapi kamu ini, berbaliklah dan berangkatlah ke gurun, ke arah Laut Merah. Kemudian jawabmu kepadaku, kami telah berdosa terhadap Tuhan. Kami sendirilah yang akan maju berperang, selaras dengan semua yang diperintahkan Tuhan, Allah kami kepada kami. Lalu kamu menyandang senjata perang masing-masing, kerana kamu fikir mudah untuk naik ke pergunungan itu. Tetapi Tuhan berfirman kepadaku, katakanlah kepada mereka, jangan maju dan jangan berperang, kerana aku tidak hadir antara kamu. Nanti kamu tumpas di hadapan musuh-musuhmu. Maka aku mengatakan hal itu kepadamu, tetapi kamu tidak mahu mendengar. Kamu menderhaka terhadap firman Tuhan, dan dengan sombongnya naik ke pergunungan itu. Lalu keluarlah Bani Amori yang tinggal di pergunungan itu menghadapi kamu. Mereka mengejar kamu seperti kawanan lebah dan menghentam kamu dari Seir sampai ke Horma. Maka kembalilah kamu dan menangis di hadapan Tuhan. Tetapi Tuhan tidak mendengar tangisanmu dan tidak memperhatikan kamu.
Setelah itu, cukup lama kamu tinggal di Kadesh. Ulangan bab 2. Kemudian kita berbalik dan berangkat ke gurun, ke arah Laut Merah, seperti yang difirmankan Tuhan kepadaku. Sudah beberapa lamanya kita menelusur mengelilingi pergunungan Seir. Lalu Tuhan berfirman kepadaku, "Sudah cukup lama kamu mengelilingi pergunungan ini. Sekarang tujulah ke utara, dan berikanlah perintah kepada bangsa itu demikian. Sekarang kamu akan melalui daerah saudaramu, yaitu Bani Esau, yang tinggal di Seir. Mereka akan berasa takut kepadamu, tetapi ingat baik-baik. Jangan kamu bertempur dengan mereka. Aku tidak akan memberikan negeri mereka kepadamu, walau setapak kaki pun. Karena Seir telah kukurniakan kepada Esau menjadi miliknya. Hendaklah kamu membeli makanan daripada mereka dengan wang, supaya kamu dapat makan, dan hendaklah kamu membeli air daripada mereka dengan wang supaya kamu dapat minum. Tuhan Allahmu telah memberkatimu dalam segala yang dikerjakan oleh tanganmu, dan Dia memerhatikan perjalananmu di gurun yang luas ini. Selama 40 tahun ini, Tuhan Allahmu menyertai engkau, dan engkau tidak kekurangan satu apa-apa pun. Maka berjalanlah kita meninggalkan saudara kita, yaitu Bani Esau yang tinggal di Seir. Lalu kita tinggalkan jalan dari Araba, yaitu dari Elat dan dari Ezion Geber. Kemudian kita mengubah arah melalui jalan ke gurun Moab. Tuhan pun berfirman kepadaku, "Jangan ganggu orang Moab, dan jangan cabar mereka untuk berperang, kerana aku tidak akan memberikan negeri mereka kepadamu untuk menjadi milikmu. Kerana Ar telah kukurniakan kepada Bani Lut menjadi miliknya. Dahulunya Bani Emim tinggal di sana. Mereka bangsa yang besar, ramai jumlah mereka, dan tinggi-tinggi seperti Bani Enak. Mereka juga tergolong dalam Bani Refaim seperti Bani Enak. Tetapi Bani Moab menyebut mereka Bani Emim. Dahulunya Bani Hori juga tinggal di Seir, tetapi Bani Esau mengusir mereka. Bani Esau menghapuskan mereka dari hadapan mereka, lalu tinggal di sana menggantikan mereka, seperti yang dilakukan orang Israel di negeri yang dikurniakan Tuhan kepada mereka menjadi milik mereka. Sekarang segeralah seberangi sungai Zered." Maka kita pun menyeberangi sungai Zered. Selama 38 tahun kita berjalan dari Kadesh Barnea ke seberang sungai Zered, hingga seluruh angkatan pejuang musnah dari perkemahan, seperti yang telah disumpahkan Tuhan kepada mereka. Tangan Tuhan sendiri menentang mereka, mengacau mereka sehingga semua mereka dihapuskan daripada perkemahan. Setelah mati kesemua pejuang daripada kalangan bangsa itu, Tuhan berfirman kepadaku, "Pada hari ini kamu akan melalui perbatasan Moab, yaitu Ar. Ketika engkau berada dekat dengan Bani Amon, jangan usik mereka dan jangan cabar mereka. Aku tidak akan memberikan negeri Bani Amon kepadamu untuk menjadi milikmu, kerana aku telah mengurniakannya kepada Bani Lut sebagai miliknya. Negeri ini juga termasuk negeri Bani Refaim, yang dahulunya tinggal di sana, tetapi Bani Amon menyebut mereka orang Zamzumim. Mereka bangsa yang besar, ramai jumlah mereka, dan tinggi-tinggi seperti Bani Enak. Akan tetapi Tuhan memusnahkan mereka dari hadapan Bani Amon. Bani Amon mengusir mereka, lalu tinggal di sana menggantikan mereka. Begitu pula lah yang dilakukan Tuhan bagi Bani Esau yang tinggal di Seir. Ketika Dia memusnahkan Bani Hori dari hadapan mereka, mereka mengusir Bani Hori dan tinggal di sana menggantikan kalangan itu sampai hari ini. Demikian pula halnya dengan Bani Awi yang tinggal di desa-desa sampai ke Gaza. Bani Kaftor yang datang dari Kaftor memusnahkan mereka dan tinggal di sana menggantikan mereka. Segeralah berangkat dan seberangilah sungai Arnon. Ketahuilah, aku menyerahkan Sihon, Raja Hesbon, Bani Amori itu, berserta negerinya ke dalam tanganmu.
hendaklah engkau mulai merebutnya. Tentanglah mereka untuk berperang. Hari ini juga, atas bangsa-bangsa di seluruh kolong langit, aku mulai mendatangkan rasa gentar dan takut terhadap kamu. Ketika mereka mendengar kabar tentang kamu, mereka akan gemetar dan ketakutan kerana kamu. Kemudian aku menghantar beberapa orang utusan dari gurun Kedemot kepada Sihon, Raja Hesbon, untuk menyampaikan pesan damai yang berbunyi demikian. Izinkanlah kami melalui negerimu. Kami hendak berjalan di jalan raya sahaja dan tidak akan menyimpang ke kanan ataupun ke kiri. Juallah makanan kepada kami dengan bayaran wang, supaya kami dapat makan, dan berilah kami air dengan bayaran wang, supaya kami dapat minum. Hanya izinkanlah kami lalu dengan berjalan kaki, sampai kami menyeberangi sungai Yordan, untuk memasuki negeri yang dikurniakan Tuhan, Allah kami, kepada kami. Begitulah Bani Esau yang tinggal di Seir, juga orang Moab yang tinggal di Ar, memperlakukan kami. Tetapi Sihon, Raja Hesbon, tidak mahu mengizinkan kita melalui negerinya, kerana Tuhan Allahmu telah mengeraskan hatinya dan menjadikan hatinya degil, supaya dia diserahkan ke dalam tanganmu, seperti yang terjadi pada hari ini. Tuhan berfirman kepadaku, ketahuilah, aku mulai menyerahkan Sihon dan negerinya kepadamu. Kamu harus mulai menduduki negerinya, supaya kamu dapat memilikinya. Lalu keluarlah Sihon menghadapi kita, beserta seluruh pasukannya untuk berperang di Yahas. Tetapi Tuhan Allah kita menyerahkan dia kepada kita, sehingga kita mengalahkan dia, anak-anaknya, dan seluruh pasukannya. Pada waktu itu kita merebut semua kotanya dan menumpaskan semua penduduknya, baik lelaki, perempuan, maupun anak-anak. Tiada seorang pun kita biarkan selamat. Hanya ternakan yang kita rampas bagi kita, beserta jarahan daripada kota-kota yang kita rebut. Mulai Aroer yang terletak di lembah Arnon, dan juga kota di lembah itu sampai ke Gilead, tidak ada kota yang terlalu kuat bagi kita. Tuhan Allah kita menyerahkan semuanya kepada kita. Hanya negeri Bani Amon yang tidak kamu dekati, yaitu seluruh tempat di tepi sungai Yabok, kota-kota di pergunungan, dan semua tempat yang dilarang oleh Tuhan Allah kita.